Seorang buat bunyi gajah, seorang buat bunyi tenok, buat bunyi babun. Kau ingat aku ni apa? Doktor haiwan. Kau ingat ni zaman apa datang-datang bengkel buat bunyi? Aku dah bakar modal, kau dah tak payah dah nak buat bunyi pelik-pelik. Kita suruh mesin je yang buat kerja. Macam owner Beza ni, dia datang nak tukar absorber, dia cakap ada bunyi. Aku nak buat bunyi tu pun segan. Kalau ikut daripada Pomen Check, bunyinya datang daripada steering rack. Dia ada free play. Bukan daripada absorber. Tak pasal-pasal absorber tu yang kena fitnah. Sebab tu aku pesan, korang yang pakai kereta tu jangan nak main sedap muda je. Nak tukar tu, nak tukar ni. Pomen-pomen pun sama jangan nak main hentam je macam bomo. Mentang-mentang owner tak tahu pasal kereta. Apa-apa hal datang bengkel dulu. Kita cek pakai mesin ni. Kau takut tengkuk owner, tengok sama-sama. Setakat aku cerita ni korang dah faham kan? Maknanya kerja aku dah selesai. Korang repost video ni, share dekat ke kawan yang lain. Barulah tak rugi keluar duit tukar barang.